Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama saya, Cikgu Fahmi ingin berkongsi maklumat tentang sains sukan dekatan 4 dalam bidang 2 fungsi sistem tubuh dalam pergerakan. Pada kali ini, kita akan belajar unit 2.3 iaitu kawal atau sistem tubuh manusia. Pada akhir unit ini, murid akan dapat menyatakan pembahagian sistem saraf berdasarkan fungsi menerangkan fungsi struktur neuron, menyatakan peranan neuron sensori efferent dan neuron motor efferent, menerangkan mekanisme kawalan motor terhadap rangsangan, menyatakan nama dan fungsi hormon yang dirembeskan oleh kelenjar pituitari, kelenjar adrenal, kelenjar pankreas dan kelenjar tiroid dalam pergerakan. Sistem saraf Sistem saraf ialah sistem yang bertanggungjawab mengintegrasi dan mengawal semua fungsi sistem dan mekanisme fisiologi tubuh termasuklah proses penguncupan otot bagi menghasilkan pergerakan. Sistem saraf mengkoordinasi aktiviti tubuh badan manusia melalui penghantaran impuls saraf. Sistem saraf membantu mengawal atur keseimbangan persekitaran dalam badan melalui proses homeostasis. Ini adalah rajah eh, di mana bahagian anatomi sistem saraf manusia. Okay, di sini sistem saraf, di bawahnya ada dua, saraf pusat dan saraf periferi. Di bawah saraf pusat ada dua iaitu otak dan saraf tunjang. Di bawah saraf periferi juga ada dua iaitu somatik dan autonomik. Baik. Fungsi sistem saraf. Yang pertama, menerima dan men Terjemah Rancangan per, Ransangan Persekitaran. Fasa ini melibatkan penerimaan rancangan menerusi reseptor dan ditukarkan ke dalam bentuk impuls sensory. Yang kedua, Mengintegrasi Ransangan Yang Diterima. Fasa ini melibatkan proses integrasi impuls sensory dengan impuls motor yang berlaku di otak. Yang ketiga, mencetuskan Pergerakan Motor. Fasa ini akan mencetuskan keaktifan efektor di otot untuk menghasilkan pergerakan setelah menerima rangsangan impuls motor daripada sistem saraf. Saraf tunjang juga dikenali sebagai korda spina. Panjang saraf tunjang dapat diukur dari dasar tengkorak ke bahagian cervical, torasik dan ke bahagian lumbar atas. Panjang saraf tunjang orang dewasa adalah kira-kira 45. Sentimeter. Ini adalah info tambahan ya. Okey, hubungan antara reseptor otak dan efektor dalam fungsi sistem saraf. Okey, bagaimana ia berfungsi? Baik, contoh di sini kita ambil jari lah. Okey, jari merupakan reseptor ataupun penerima maklumat. Di mana contoh jari ini mungkin aa, terpegang air panas. Okey, bila terpegang air panas, Saraf di sini akan aa, menjadi sensory input dia akan salurkan ke otak akan berintegrasi di otak maka otak pula akan menghantar motor output ke effector iaitu di otot supaya menarik tangan tadi daripada panas. Okey, ha ini effector penerima. Okey. Pembahagian sistem saraf Sistem ini terdiri daripada otak dan saraf tunjang. Sistem saraf pusat berperanan sebagai pusat integrasi bagi semua sistem. Fungsi saraf tunjang ialah menyalurkan impuls sensori daripada reseptor ke otak, menerima impuls motor dari otak, menyalurkan impuls motor ke efektor. Nah, itu saraf pusat daripada uh, adalah otak dan saraf tunjang. Okey, itu gambaran. Eh. Otak berfungsi menukar impuls sensori kepada impuls motor. Bahagian khusus di otak seperti cerebrum berfungsi memproses maklumat untuk mengubah suai tindakan mengikut rangsangan yang diterima dari persekitaran. Okey. Sistem saraf periferi ia merujuk kepada semua struktur saraf yang terdapat di luar bahagian otak dan saraf tunjang. Peranan utamanya adalah untuk menerima dan mengubah rangsangan persekitaran yang diterima ke seluruh badan. Sistem saraf periferi dibagikan kepada sistem saraf somatik dan sistem saraf saraf autonomik. Sistem saraf autonomik mengandungi fiber motor visceral yang berfungsi menghantar impuls dari sistem saraf pusat ke tisu-tisu organ. Fungsi sistem saraf autonomik adalah mengawal fungsi tindakan luar kawal pada beberapa organ seperti kadar pernafasan, degupan jantung, bersin, batuk dan kerdipan mata. Okay, nanti lihat pada Rajah 2.3.4 nih, bagaimana sebahagian organ utama yang dikawal oleh saraf autonomik sistem saraf somatik berfungsi mengawal fungsi-fungsi motor yang kebanyakannya melibatkan mekanisme, mekanisme tindakan terkawal. Saraf somatik berfungsi menghantar impuls dari sistem saraf pusat ke tisu otot rangka yang melibatkan penghasilan pergerakan anggota tubuh badan. Okey, nah, ha, ini dia. Ini adalah fungsi saraf autonomik yang mengawal fungsi tindakan luar kawal. Okey. Uh, jantung, paru-paru, perut, pankreas, kelenjar adrenal, usus besar dan pundi kencing. Ini semua organ-organ yang di luar kawal. So, dia dikawal apa? Adalah fungsi saraf autonomik. Okey, tengok pertanyaan auto. Bila disebut auto, maknanya berjalan dengan sendirinya tanpa kawalan. Baik. Sel saraf neuron Proses komunikasi di dalam sistem saraf adalah proses penghantaran impuls. Sel saraf dikenali sebagai neuron yang mempunyai fungsi yang khusus. Hasil komunikasi antara neuron membolehkan sistem saraf mengawal segala proses yang berlaku di dalam tubuh badan manusia termasuk pergerakan. Fungsi neuron adalah sebagai perantara yang menghubung dan menghantar impuls saraf yang melibatkan transmisi impuls dari satu bahagian ke bahagian yang lain. Rajah 2.3.5 eh ni adalah struktur neuron. Okey. Di mana aa, yang yang kepala ni adalah dendrite eh. Ada akar-akar ni dendrite. Dalam dendrite ni ada nucleus. Okey. Dikelilingi oleh badan sel lah. Okey. Axon selaput mielin. Bahagian tengah ni nodus renvia. Hujung yang akar ni namanya hujung axon. Ni adalah struktur neuron. Okey. Mari kita lihat fungsi setiap struktur neuron. Badan sel mengandungi nukleus dan merupakan pusat metabolik sel. Berperanan sebagai pusat biosintesis dalam mekanisme fisiologi saraf. Hampir kesemua badan sel berada di saraf pusat. Kita tengok pula nukleus. Bahagian yang terdapat di dalam badan sel. Organel berbentuk sfera atau bujur dan dikelilingi oleh membran nukleus. Fungsi utama adalah untuk mengawal semua aktiviti sel. Juga berfungsi untuk mengawal pertukaran bahan antara nukleus dan sitoplasma yang berlaku melalui liang-liang di membran nukleus dendrit. Struktur fiber-fiber halus yang bercabang-cabang mengandurkan dari badan sel. Berfungsi membawa impuls-impuls saraf ke badan sel. Menerima konduksi impuls daripada neuron yang menghantarnya. Impuls yang diterima akan dibawa ke badan sel untuk meneruskan proses penghantaran yang seterusnya. Accent berfungsi sebagai struktur fiber panjang yang membawa impuls saraf keluar dari badan sel disaluti dengan bahan yang dipanggil myelin Hujung aksen berfungsi sebagai tempat untuk menghantar atau mentransmisikan impuls ke sel saraf selanjutnya melalui sinaps selaput myelin ia adalah membran penebat yang menyaluti aksen terdiri daripada lemak dan sambungannya adalah terputus-putus. Ruang antara bahagian terputus-putus dinamakan nodus Ranvier. Selaput myelin juga berfungsi sebagai melindungi gentian saraf atau axon daripada kecederaan, membekalkan nutrien kepada axon, penebat kepada impuls saraf dan mempercepatkan penghantaran impuls saraf neuron sensory ataupun afferent e dan neuron motor efferent. Dua jenis neuron yang saling berinteraksi dalam transmisi impuls saraf adalah neuron sensory afferent e dan neuron motor efferent. Neuron afferent e berfungsi membawa impuls dari reseptor ke otak manakala neuron efferent membawa respon otak ke efektor. Setiap rangsangan yang diterima oleh reseptor akan dihantar ke otak untuk diproses. Setelah maklumat diproses, otak akan menghantar semula keputusan dalam bentuk impuls saraf ke efektor. Baik. Di sini saya bagikan aa, kata kunci eh untuk mudah mengingati e efferent. E dalam huruf alfabet, A adalah dahulu daripada E. Jadi Afferent adalah menerima daripada reseptor. Macam tadi tu, reseptor adalah penerima. Resep, receive, penerima. So, dia adalah afferent. Dan untuk kembali semula, aa, selepas afferent adalah efferent. Okay? Ambil huruf E tu, efferent untuk kembali semula ke effector. Effect. Tempat berlakunya, tindakan. Okay? So, afferent dahulu efferent datang balik. Okey. Ni, ni, ni contoh dia lah. Okey. Ada dua neuron, efferent, efferent. Okey. Fungsi setiap neuron. Neuron sensory. Sensory eh, efferent. Menghubungkan reseptor dengan sistem saraf pusat. Membawa impuls saraf dari reseptor ke sistem saraf pusat neuron motor pula efferent menghubungkan sistem saraf pusat ke efektor membawa impuls saraf dari sistem saraf pusat ke efektor untuk menghasilkan gerak balas ini info tambahan fungsi interneuron terdapat dalam sistem saraf pusat sahaja menghubungkan neuron efferent dengan neuron efferent menghantar impuls saraf dari neuron efferent ke neuron efferent. Mekanisme kawalan motor terhadap rangsangan. Baik, kawalan motor ialah proses penghasilan lakuan motor. Dalam kawalan motor ataupun motor learning, terdapat dua jenis lakuan motor iaitu lakuan motor tanpa kawalan ataupun involuntary dan lakuan motor terkawal voluntary. Kedua dua lakomotor ini dihasilkan menerusi mekanisme fisiologi yang melibatkan sistem saraf. Okey, uh, lihat dulu yang involuntary tanpa kawalan eh macam manakah dia berlaku. Proses lakomotor tanpa kawalan involuntary dihasilkan secara luar kawal iaitu berlaku secara spontan dan dalam masa yang singkat pelaku tidak mampu memilih atau memodifikasikan lakuan yang terhasil. Penghasilan lakuan motor tanpa kawalan hanya melibatkan pemprosesan di saraf tunjang sahaja. Maknanya dia takkan sampai ke otak. Okey? Contoh pergerakannya adalah seperti terpijak paku, menarik tangan selepas terpegang benda panas dan sentakkan lutut apabila diketuk. Baik, ni gambaran dia. Okay. Yang pertama di sini. Ya, eh, ini Hamer lah ketuk eh. Reseptor eh menerima rangsangan di periferi, menghasilkan impuls sensory. Dia sampai di sini, ini ada otot bawa ke sini impuls sensory ke saraf tunjang melalui neuron afferent. Okey, afferent untuk pergi ke saraf tunjang. Sampai di sini saraf tunjang Impuls sensory bersinap dengan neuron motor menghasilkan impuls motor dibawa ke sini sampai sini penghantaran impuls motor ke e melalui neuron efferent sampai di sini ditarik pada otot di bawah ni iaitu sampai aa, berikan arahan okey melalui otot sampai ke tendon sini untuk penghasilan output lakuan atau tindak balas e factor untuk untuk menendang di situ itu contoh eh, gerak balas. Okey, sekarang kita lihat pula uh, mekanisme lakuan motor terkawal, voluntary. Pergerakan lakuan motor terkawal adalah merujuk kepada semua lakuan motor yang dihasilkan secara sedar atau dalam kawalan individu. Individu dibenarkan untuk membuat dan menentukan bentuk pergerakan yang ingin dilakukan lakuan motor terkawal ini melibatkan keseluruhan sistem saraf. Maksudnya sampai ke otak. Ini contoh. Okay. Yang, yang mudah lah. Okay. Mata terima rangsangan. Mata ni adalah reseptor lah. Dia terima rangsangan. Uh, di peri-peri. Impulse sensory. Dia sampai ke nombor dua ni. Impulse sensory ke saraf tunjang. Melalui neuron afferent dia nak bawa. Okey, semua impuls sensori dari, dari saraf tunjang dihantar ke otak. Otak memproses integrasi dan motor berlaku di sini. Uh, keluar impuls motor ataupun efferent dihantar ke efektor. Okey. Hasilkan lakuan supaya tangan dadi itu ambil gelas dan suapkan ke mulut untuk diminum. Ini yang ringkaslah, yang mudah. Bagi menerangkan proses mekanisme pergerakan motor terkawal dalam konteks perlakuan sukan pula, ambil contoh dalam menang bola tampah, mekanisme proses ini bermula dengan penerimaan rangsangan dan berakhir dengan proses penguncupan otot untuk menghasilkan pergerakan. Ada situ rajah 2.3.9 eh. kita tengok. ini ha, dia. Di sini mula dia. Ini ambil yang kuning eh. Yang pakai baju kuning ni. Mata melihat pergerakan pemain lawan yang membuat hadangan dan keputusan dibuat untuk membuat rejaman atau sekadar memukul bola perlahan melepasi jaring ataupun tapping. Okey, reseptor menterjemahkan rangsangan daripada mata kepada bentuk impuls sensori berdasarkan keputusan. Kemudian, impuls sensori tadi aa, ataupun afferent dihantar ke otak berlaku proses menukar impuls sensori kepada impuls motor. Kemudian, sistem saraf pusat menghantar impuls motor ke efektor otot-otot yang terlibat untuk pergerakan merejam atau sekadar memukul bola perlahan tapping melepasi jaring. Efektor mencetuskan mekanisme fisiologi pengucupan otot untuk membuat rejaman. Maknanya, player tadi ini dia ambil usaha untuk merejam dan akhirnya aa, merejam dapat dilakukan. Kalau tengok gambar di sini ni, maknanya dia dah buat keputusan yang salah lah. Tengok bola di sini. Penuh blocking. Tapi ini contoh. Contoh mekanisme aa, voluntary tadi. Sistem endokrina. Okay. Berfungsi untuk mengawal atur keseimbangan persekitaran dalam badan melalui proses homeostasis proses ini berlaku melalui tindak balas rembesan hormon oleh itu koordinasi pada badan manusia terdiri daripada kawalan hormon misalnya pertumbuhan pembiakan metabolisme kitaran haid dan perkembangan ciri-ciri seks sekunder rembesan hormon menghasilkan gerak balas yang lebih perlahan tetapi kesannya kekal lebih lama Sistem endokrina terdiri daripada beberapa kelenjar. Semua kelenjar ini merembeskan beberapa jenis hormon yang spesifik bertujuan mempengaruhi homeostasis badan. Hormon-hormon ini dihantar ke seluruh badan melalui rembesan ke dalam darah. Info: Sistem endokrina juga terdiri daripada testis bagi lelaki dan ovari bagi perempuan. Namun begitu, kedua-dua organ ini tidak merembeskan hormon yang terlibat dalam sukan. Okey, ini kelenjar utama dalam sistem endokrinallah. Okey, kelenjar pituitari di sini atas, kelenjar tiroid di sini, adrenal di sini dan pankreas di sini. Yang pertama, kelenjar pituitari terletak di bawah struktur hipotalamus pada bahagian otak. Kelenjar ini disebut juga sebagai kelenjar utama kerana kepentingannya dalam mengatur banyak fungsi tubuh melalui hormon yang dihasilkan. Kelenjar pituitari merembeskan 8 jenis hormon yang penting untuk kegunaan sistem tubuh pada manusia. Ah ha, tu tempat dia lah, eh yang kecil ni. Ah ha, ni kelenjar ni tak sangka dia punya, dia punya saiz kecil tapi dia punya uh, semangatnya besar kepada kita. Okey, yang pertama hormon yang dirembeskan adalah hormon tumbesaran. Merangsang pertumbuhan badan dan sel sistem reproduktif. Hormon ini membantu mengawal jumlah lemak dan otot dalam tubuh. Membantu menyembuhkan luka dan membantu sistem imun iaitu sistem ketahanan tubuh hormon stimulasi tiroid merangsang kelenjar tiroid merembeskan hormon tiroksin untuk mengawal denyutan jantung, metabolisme dan membantu mengatur suhu badan. Maknanya hormon ini ber, bersama dengan aa, dengan kelenjar tiroid tadi eh. Hormon antidiuresis. Fungsinya merangsang penyerapan kembali cairan tubuh dari ginjal. Hormon perangsang folikel merangsang perkembangan folikel graf pada ovari dan tulang rawan. Hormon adrenokortikotropik. Hormon ini merangsang kelenjar adrenal untuk menghasilkan kortisol yang sangat penting dalam mengawal tekanan darah, regulasi gula dalam darah dan meningkatkan metabolisme badan. Okey. Kekurangan Hormon jihis akan mengakibatkan kadar pertumbuhan badan manusia akan terencat seperti badan manusia menjadi kerdil. Manakala jika berlaku pengeluaran hormon secara berlebihan pula, akan menyebabkan kegergasian iaitu tubuh badan membesar secara luar biasa dan berlaku ketebalan tulang yang menyebabkan akromegali. Ha, so susah juga eh? kalau kurang hormon ini keluar jadi kerdil. Kalau terlebih keluar menjadi gegasi. Okey. Kedua-dua perkara ini adalah menjadi abnormal. Eh, okay. menjadi abnormal kepada pertumbuhan fizikal manusia. Fungsi kelenjar pituitari dalam sukan. Okey. Hormon-hormon yang dirembeskan oleh kelenjar pituitari ini sangat penting bagi membantu melakukan pergerakan yang lancar atlet perlu kepada kadar tumbasaran dan pertumbuhan badan yang optimum agar saiz dari segi ketinggian dan berat badan yang normal dapat membantu perkembangan fizikal mantap dalam acara sukan seperti olahraga, bola sepak, bola jaring, rugby dan lain-lain lagi. Hampir kebanyakan sukan yang diceburi oleh sesiapa sahaja mempunyai kelebihan yang tinggi jika saiz badan dapat melebihi daripada pesaing yang lain. Oleh itu, hormon-hormon yang dirembeskan oleh kelenjar pituitari ini amat besar kesannya dalam mempengaruhi kadar pergerakan dan pertumbuhan atlet. Kelenjar adrenal Selet di bahagian atas struktur ginjal. Kelenjar ini berbentuk seakan-akan segitiga. Kelenjar adrenal adalah terdiri daripada korteks adrenal di bahagian luar dan medula adrenal di bahagian dalam yang mengeluarkan hormon yang berbeza. Cortis adrenal merembiskan hormon glukokortikoid dan mineralokortikoid. Medula adrenal pula merembiskan hormon adrenalina dan noradrenalina. Melalui rembesan hormon, kelenjar adrenal mengatur dan menyelaras banyak fungsi penting dalam tubuh termasuk keseimbangan biokimia tu dia punya kelenjar adrenal. Ada di sini ya, eh, di atas ginjal. Ginjal ni adalah kita punya buah pinggang. Okey, ada cortex dan medula. Hormon adrenalina juga kita panggil sebagai epinefrin. Nora, nor noradrenalina juga nor epinefrin. Jika berlaku lebihan hormon adrenalina, dan noradrenalina kepada atlet maka akan berlaku peningkatan kadar denyutan jantung yang akan mempengaruhi penambahan tahap kebimbangan dan peningkatan tekanan darah pada atlet. Okey, jadi nak kena kawallah. Ah jangan berlaku lebihan keluaran sebab dia akan mempengaruhi eh atlet akan rasa risau takut untuk bertanding. Okey, fungsi kelenjar adrenal dalam sukan Baik. Kelanja Adenol juga memainkan peranan yang istimewa dalam proses pergerakan atlet dalam sukan. Hormon yang dirembeskan oleh kelanja ini dapat mencetuskan gerak balas badan terhadap tekanan dan keadaan kecemasan dengan meningkatkan kadar denyutan jantung, pernafasan, aras gula dalam darah dan bahan disediakan untuk menghadapi situasi yang cemas atau ketegangan dalam sukan yang diceburi. Rangsangan daripada gerak balas dalam sukan memungkinkan atlet sentiasa bersedia menghadapi sebarang tekanan daripada situasi yang wujud. Peranan hormon ini membantu kecekapan gerak balas dan penghasilan tenaga baru untuk meneruskan aktiviti fizikal dalam pertandingan. Fungsi hormon yang dirembeskan oleh kelenjar adrenal. Okey. Hormon adrenalina di bawah medula adrenal fungsinya mencetuskan gerak balas badan terhadap tekanan dan keadaan kecemasan dengan meningkatkan kadar jantung, pernafasan, aras gula dalam darah dan menyediakan bahan untuk menghadapi situasi yang cemas. Noradrenalina mengawal kadar metabolisme dan meningkatkan peredaran darah ke otot rangka. Glukokortikoid di bawah korteks adrenal pula fungsinya adalah regulasi metabolisme dan ketahanan terhadap stres tubuh. Mineralokortikoid mengawal atau penyerapan semula ion natrium daripada tubuh ginjal dan mengawal atau tekanan osmosis darah yang bertujuan mengimbangi cecair dalam badan kelenjar pankreas pula. Berbentuk panjang melintang, berada di belakang perut dan berhampiran dengan limpa. Okay, kelenjar ini membantu proses metabolisme badan dan membantu dalam proses pencernaan makanan oleh enzim pencernaan. Dalam kelenjar pankreas, ada jenis tisu yang dipanggil kelompok Langerhans yang merembeskan dua jenis hormon iaitu insulin dan glukagon. Ini dia punya gambaran di manakah kelenjar pankreas. Okey, ini. Ini hampir dua eh, kecil je. Eh. Baik. Fungsi hormon. Insulin, fungsinya bertindak balas dengan glukosa dalam darah untuk menukarkan glukosa kepada glikogen yang menjadi bahan sumber tenaga. Glukagon, fungsinya pula jika aras glukosa dalam darah terlalu rendah, maka glukagon akan dirembeskan supaya dapat menghuraikan glikogen kepada glikosa. Okay. Fungsi kerja pankreas dalam sukan. Kerja pankreas sangat berkait rapat dengan sistem tenaga dalam tubuh badan manusia, terutamanya atlet. Keperluan hormon insulin bertindak balas dengan sempurna membantu mengekalkan mengekalkan sumber tenaga yang diperlukan oleh badan dalam membantu mekanisme pergerakan lakuan motor atlet untuk aktiviti fizikal. Kegagalan pankreas menghasilkan hormon insulin boleh menyebabkan penyakit diabetes ataupun kencing manis. Okey, so kena hati-hati. Teruskan pada kelenjar tiroid. Kelenjar tiroid terletak di bahagian anterior leher di bawah leher dan melapisi trakea. Kelenjar ini berfungsi untuk mengatur kadar metabolisme badan, mensintesis protein dan mengatur sensitiviti tubuh terhadap hormon yang lain. Yang ini pula adalah salah satu daripada organ sistem endokrina yang terbesar pada tubuh manusia. Satu kelenjar tiroid yang normal mempunyai berat sekitar 25 hingga 40 gram. Eh? Dia menghasilkan hormon tiroxin, hormon triiodotironin dan kalsitonin. Hormon tiroxin dan dan triiodotironin yang dirembeskan mengandungi iodin dan berperanan penting untuk memproses Metab untuk proses metabolisme dan pertumbuhan individu, ha, itu posisi lah, kat mana kerja. Steroid di sini ya, eh, yang warna merah ni. Baik. Fungsi hormon thyroxin dan dan hormon triiodothyronin mengawal kadar metabolisme dengan cara bertindak balas dalam sel untuk mengubah lebih banyak glukosa dengan mensintesiskan protein mengawal kalsium dan fosfat. Hormon kalsitonin pula, ia menyimpan kalsium pada tulang dan mengawal tahap fosfat dalam darah supaya otot dan saraf dapat berfungsi secara optimum. Fungsi dalam sukan pula. Eh, kita tengok. Kelebihan kelenjar tiroid dalam merembeskan hormon kalsitonin sangat membantu proses pergerakan atlet dalam sukan. Hormon ini dapat meningkatkan kecekapan otot untuk menguncup dan mengendur dengan lancar bagi membantu menghasilkan pergerakan otot. Tanpa bekalan kalsium yang cukup, maka proses penguncupan otot akan terjejas dan atlet tidak akan bergerak dengan sempurna dan lancar. Baik, kita tengok aa, beberapa contoh soalan pesaan yang boleh keluar daripada tajuk ini. Soalan objektif. Ha, dia akan tanya mungkin ha, saraf pusat berfungsi sebagai apa okey uh, ha, ataupun yang manakah ciri-ciri hormon eh, dan apakah sebab utama orang sakit diabetes eh hilangnya hormon apa yang yang tak ada puncanya apa ha, itulah contoh soalan objektif untuk bidang ini soalan struktur pula ha, dia bagi gambar ni gambar apa tadi saraf neuron labelkan saraf tu So ada tujuh tempat kosong, ada tujuh markah di situ. So mak maknanya satu jawapan satu markah. AC pula dia akan akan suruh kita menerangkan proses gerakan impuls dalam saraf yang melibatkan lakuan motor tanpa kawalan in voluntary. Ha, tadi kita dah buat ha, yang gambar ketuk lutut tadi tu. Ha, tu ni lain pula. Okey jantung ke apa kan boleh buat 10 markah. Maknanya mungkin ada 5 isi dan 5 penerangan ataupun 4 isi 4 penerangan dua contoh. Ha gitulah lebih kurang. Soalan kedua, bincangkan kepentingan semua hormon yang diremehkan oleh sel kelenjar dalam sistem endokrina bagi peningkatan prestasi atlet. Ha so kena kena hurakanlah, Berapa hormon yang yang kita ada? Rem, aa, jawab di situ dan bagikan contoh. Dapat 10 markah. Okey, sekian terima kasih. Jumpa lagi. Bye.